Terima kasih ya semua. Dr. Shafiq masih mute. Okey, terima kasih banyak Dr. Rafi'ah atas penerangan tentang bengkel yang kita akan jalankan pada pagi ini. Uh, sekali lagi terima kasih banyak di atas kesudian uh, tuan-tuan dan puan-puan uh, timbalan timbalan dekan TDIs dan juga uh, ketua-ketua projek eh, yang telah tersenarai pendek untuk uh, dana lestari untuk fasa satu ini uh, tahniah diucapkan kepada semua ketua projek okey um, jadi untuk uh, memulakan kita punya bengkel pada pagi ini, izinkan saya untuk uh, berkongsi sedikit tentang sistem iSIM ni. Okey, sistem ini dibangunkan oleh pihak CITDS eh. terima kasih kepada Cik Amanina daripada CITDS kerana membangunkan sistem iSIM sini. Jadi untuk agenda kita pada bengkel pagi ini kita akan memulakan dengan sedikit uh, pengenalan ringkas tentang uh, sistem iSIMS. Kemudian kita akan melihat kepada objektif uh, bengkel. Seterusnya kita akan uh, proceed kepada manual pengguna uh, cara untuk menggunakan sistem untuk input maklumat-maklumat uh, cara untuk apply uh, projek dalam sistem dan seterusnya pada akhir sesi bengkel ni saya akan menjalankan sedikit demonstrasi macam eh, mana cara-cara untuk input semua maklumat berkenaan Jadi sebagai pengenalan bengkel ni dianjurkan untuk mendedahkan kepada para peserta dengan penggunaan sistem baru yang diperkenalkan oleh USC bagi menggantikan sistem lama. Sebelum ini kita menggunakan secara manual uh, tentang permohonan dan juga monitoring Uh, projek-projek yang berkaitan dengan kelestarian dan juga projek sulam, projek community. Jadi pada pagi ini kita akan menggunakan sistem baru lah, iaitu sistem Integrated Sustainability Information Management System. Uh, sistem ini dibangunkan bertujuan untuk permohonan dana-dana berkaitan dengan projek kelestarian dan juga projek community yang diselaraskan oleh USC dan selain itu juga sistem ini membolehkan uh, pelaporan projek dibuat oleh ketua projek untuk tujuan pemantauan lah pada akhir pelaksanaan projek nanti. Jadi objektif bengkel ini adalah uh, pada akhir bengkel ini peserta akan dapat menerangkan berkenaan kaedah penggunaan uh, sistem iSIM sini dan uh, peserta juga akan dapat mengaplikasikan uh, sistem ini untuk memohon dan juga melaksanakan projek-projek berkaitan komuniti dan juga kelestarian. Jadi ini adalah garis panduan untuk Integrated Sustainability Information Management System yang diperkenalkan oleh USC. Dan untuk isi kandungan kita ada pendahuluan, tujuan, skop sistem ini dan juga manual pengguna. Jadi sebagai pendahuluan, sistem ini diperkenalkan oleh USC pada tahun 2022 untuk menggantikan sistem permohonan projek kelestarian dan projek komuniti yang sebelum ini dilaksanakan secara manual. Sistem ini diwujudkan bagi membantu dan memudahkan ketua projek untuk memohon, melaksanakan serta melaporkan segala projek kelestarian dan projek komuniti yang dijalankan agar keseluruhan proses pelaksanaan uh, akan dapat berjalan dengan lebih lancar, teratur dan sistematiklah. Dan sistem ini juga membolehkan pihak USC untuk memproses dan meluluskan semua permohonan, memantau pelaksanaan projek serta mengurus dan merekodkan segala maklumat berkaitan projek-projek secara lebih berkesan dan juga efisien. Jadi tujuan sistem ini, tujuan garis panduan ini adalah untuk memberikan penjelasan kepada semua ketua-ketua projek di UNIMAS yang terlibat dengan projek-projek komuniti -projek dan juga kelestarian tentang penggunaan sebuah sistem pengurusan maklumat baru yang diperkenalkan oleh USC. Hal ini bagi memastikan proses permohonan, pelaksanaan dan juga pelaporan projek dapat dilaksanakan secara lebih efektif dan berkesan agar uh, kelestarian dan impak setiap projek yang dijalankan itu mempunyai kesinambungan pada masa hadapan. Dan uh, skop garis panduan ini merangkumi proses permohonan, pelaksanaan dan pelaporan setiap projek kelestarian dan komuniti yang dijalankan oleh ketua projek dan para penyelidik. Dan di pihak kami di USC pula uh, selaku PTJ yang bertanggungjawab untuk mengurus dan menyelaraskan projek-projek kelestarian dan komuniti. Garis panduan ini merangkumi proses kelulusan projek berserta dengan jumlah dana yang akan diluluskan bagi sebuah projek. Jadi ini adalah sedikit maklumat user manual berkenaan dengan sistem ISIM ini. Uh, what is ISIM? ISIM is Integrated Sustainability Information Management System. which has been designed to assist the project leader to apply implement monitor and also report the sustainability and community project in order to ensure the project is highly impact and also sustainable for the future implementation and who are the users for this system uh, basically it will be used by dean and deputy deans in order to view all the sustainability and also community project under their own PTJ or faculty okay jadi TDIs boleh monitor uh, setiap uh, senarai project-project yang telah pun dilaksanakan di bawah fakulti masing-masing and then uh, project leader or lecturer in order to apply the fund which is available from USC and also to implement monitor and also report on sustainability and also community project involved. and uh, on usc part, uh, usc administrator, we will be able to review and approve each project application, ensure the approved budget is appropriately managed, monitor the project implementation, and also finally uh, we will be able to review the final report when the project is completed. So in order to access to the system tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh uh, mengikuti user manual ini. Step yang pertama ada dua option untuk access ke sistem. Yang pertama adalah melalui uh, website USC iaitu www.usc.udmars.my dan di website itu kita ada satu tab which is uh, system USC jadi boleh klik di uh, sistem USC berkenaan ataupun boleh terus melakukan carian di uh, Google HTTPS uh, dia punya link adalah i-sim.ia.unimas.my okay. seterusnya anda boleh uh, log in dengan menggunakan Unimas ID seperti biasa masukkan username dan juga password jadi ini adalah paparan Uh, untuk sistem Paparan muka utama untuk sistem Yang mana Untuk uh, apply for new project uh, Boleh klik pada apply project di sini Okey, Nanti saya akan buat uh, demo sikit eh. Tapi ini adalah daripada user manual So boleh klik apply project Dan seterusnya boleh memilih uh, Projek-projek yang akan Dimohon eh kita ada option untuk projek sulam, projek USR ataupun projek community ataupun sustainability, projek kelestarian which is dalam kita punya konteks pada bengkel pagi ini untuk dana lestari. Para pemohon boleh memilih option nombor tiga community and sustainability project untuk dana lestari dan untuk maklumat uh, TDI juga uh, kita akan melaksanakan sulam pada semester 2 ini dengan menggunakan sistem yang sama juga kita akan melaksanakan sulam dengan menggunakan sistem baru ini Okay, and then bila you dah click kepada uh, community and sustainability project paperwork and then boleh fill in all the necessary information regarding the project into the related uh, section ada pilihan teknologi transfer project, knowledge transfer program and then boleh masukkan title. This is all based on your proposal ataupun kertas kerja yang telah pun disiapkan. okay? And then boleh masukkan fund name, start tarikh mula dan tarikh akhir dari PTJ mana, lokasi projek yang akan dijalankan dan adakah ia melibatkan kolaborasi dengan mana-mana organisasi luar? Jadi this is the uh, steps for applying the new project and then selepas uh, after completion all the filling uh, information you can uh, click submit okay kalau uh, belum uh, complete the information also you still can uh, save first okay boleh juga save you can always save and edit your application before submitting it And then once you have submitted, dalam step yang kelima ni, para pemohon juga boleh melihat eh, ataupun monitor the status of application. Either it, is, uh, it has been reviewed or verified di peringkat uh, jawatan kuasa transformasi komuniti dan juga sehinggalah ke proses uh, kelulusan eh, daripada pengarah USC. Jadi semua... Peringkat uh, pemohonan ini akan di notify melalui email kepada para pemohon. Okey, pemohon juga boleh klik pada View Trails. Okey, View Trails ini untuk uh, you monitor di peringkat mana ataupun di fasa mana yang uh, permohonan ini dah pun uh, diluluskan ataupun masih dalam review, belum masuk uh, JKTK meeting dan sebagainya. Jadi ini adalah proses untuk uh, pemohonan baru. eh. And then once you dah mohon you boleh juga monitor and manage the existing project. So basically the steps are lebih kurang sama dengan kita punya sistem Iris eh. Once kita dah dapat kelulusan uh, untuk sesebuah uh, dana ataupun project ataupun research kita boleh monitor. Okay, untuk project dan alistari once you dah dapat kelulusan you boleh uh, manage And monitor the existing project. Okay, dalam uh, dekat sini untuk dalam section project management, you boleh click my project, and then you select your project which is community project untuk uh, dana lestari ya. Eh. And then you can see the list of all existing project which has been approved. Dan di sini you boleh ada tiga pilihan yang pertama adalah untuk to submit the risk assessment form Okay. once your project is uh, approved uh, you need to submit the risk assessment form this is actually the requirement daripada SQRC eh untuk se sebuah projek uh, mesti uh, menghantar uh, risk assessment form and then yang kedua bila you dah jalankan projek kita juga boleh uh, submit the progress report uh, seperti mana yang dimaklumkan oleh Dr. Rafiq tadi untuk projek-projek uh, 12 bulan dan ke atas. Okay. Setiap projek adalah diwajibkan untuk menghantar uh, at least satu progress report eh, setiap 6 bulan. Dan ini adalah option untuk menghantar progress report. Dan yang ketiga adalah apabila pelaksanaan projek telah pun tamat, Uh, para ketua projek juga dimohon untuk menghantar uh, final, report, eh, untuk monitor, uh, juga, uh, final report untuk kita monitor Pelaksanaan projek berkenaan dan juga Final report untuk Untuk monitor lah projek-projek berkenaan Okay so basically these are all uh, Related to the system okay So sebelum kita proceed to uh, kita punya demonstrasi ataupun sesi demo kita Ada apa-apa soalan daripada para peserta berkenaan dengan uh, projek Ataupun uh, sistem baru yang diperkenalkan ini? Ada apa-apa soalan? Kalau tak ada, maybe saya boleh proceed kepada um, cara untuk uh, input maklumat ke dalam sistem eh. Jadi seperti mana yang dah dimaklumkan tadi kita ada dua option untuk uh, access to the system. The first one is um melalui website USC www.usc.unimas.my. okey. Dalam website ini tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh lihat ada uh, sistem USC eh. Jadi just click to the system. USC dan paparan ini akan kelihatan dalam skrin laptop ataupun PC tuan-tuan dan untuk akses ke dalam sistem boleh log in menggunakan Unimas ID masing-masing just masukkan username dan juga password seperti biasa jadi ini adalah paparan utama untuk sistem integrated sustainability information management system ini okey ICIM jadi untuk uh, di pihak USC which is the admin of this system uh, kita boleh uh, monitor the project dashboard and then ada project list and also report list eh untuk setiap uh, kategori boleh lihat uh, senarai khusus sulam senarai khusus USR dan senarai community project and then pada pihak tuan-tuan uh, ada -tuan perempuan pemohon dan juga TDIs di setiap fakulti masing-masing tuan-tuan juga boleh monitor tentang project list dan juga report list yang available jadi untuk pemohon dana lestari jadi untuk seperti mana yang dimaklumkan oleh Dr. Rafi'ah tadi untuk revise proposal ataupun kertas kerja boleh masukkan input ke dalam apply project, project baru So just click apply project. So dalam paparan ini kita boleh lihat ada projek sulam, ada projek USR ataupun university social responsibility and then ada juga option untuk community or sustainability project in which uh, kita punya dana lestari is categorized in this uh, category lah. Okay, so you can click apply now and then you can choose uh, the project type either your project is technology transfer knowledge transfer or both okay and then boleh masukkan the title okay ini dah salah satu contoh kertas kerja yang kita terima jadi kita just uh, based on the kertas kerja we just copy and paste into the system lah so the title would be like this and then the fund name and provider in which you are applying for dana lestari the fund name is dana lestari dan provider dia adalah uh, USC Unimas lah. Okay, so untuk start date tadi seperti yang dimaklumkan oleh uh, Dr. Rafiq. Ah, uh, berdasarkan timeline kita, projek untuk yang telah pun diluluskan ini, uh, anda dipohon untuk memulakan projek pada 15 hari bulan Februari. Okay. Jadi sebagai contoh, kalau projek selama 12 bulan ataupun setahun dia akan tamat pada 2023. Okey. So, uh, mohon ya. maaf. Ni kita kita dah masuk sistem ke belum sebab kita masih lagi dekat PDF. Nampak. Oh, okey okey. So tak nampak eh? Ah, uh, oh. tak nampak. Oh, sorry sorry sorry. Saya <laughs> so, ingat saya yang boleh. Okey okey. okay oh, okey. Okay. okay. Alright. So, okey sekarang dah boleh nampak eh? Okey okay, dah. Okay okey boleh. Okay boleh eh Alright okay okay uh, Mohon maaf eh, atas kesulitan tadi Okay jadi sekarang boleh nampak Dia punya uh, Paparan untuk sistem eh uh, Macam yang saya maklumkan tadi uh, Sistem ni boleh diakses Melalui website uh, USC Sekarang saya tengah uh, Paparkan website USC Okay And then boleh klik pada sistem USC kat sini. Okay, sistem USC. So basically kalau you klik pada sistem USC, dia akan minta you log in. Boleh log in dengan menggunakan Unimas ID. Okay, once you dah log in, you akan nampak paparan dalam screen macam ni. Dia ada tulis Integrated Sustainability Information Management System. And then untuk pihak admin dan juga TDI kita boleh lihat senarai project list di fakulti masing-masing untuk kategori sulam dan juga kategori projek berkaitan USR dan juga projek dana lestari ataupun community project. Okey, boleh nampak eh? So Alright. Jadi untuk pemohon projek dana lestari so untuk memohon projek boleh klik pada apply project okey jadi ada tiga option di sini untuk projek sulam projek USR dan juga projek uh, community or sustainability new project lah jadi untuk uh, dana lestari you boleh klik kepada community dan juga sustainability project lah jadi klik to apply now dia akan keluar Overview of the uh, paperwork, project paperwork. So you can choose uh, the project type, either technology transfer, knowledge transfer, or both. Okay. So and then you can input the title. Jadi untuk title boleh refer kepada kertas kerja masing-masing lah. Okay. And then just input the title in here and then in terms of uh, fund name and provider boleh masukkan dana lestari okey boleh nampak kan semua so provider dia adalah USC Unimas dan seperti mana yang dimaklumkan oleh a uh, Dr Rafiah tadi untuk first cycle ini untuk dana lestari pada pemohon ataupun ketua-ketua projek dimohon untuk melaksanakan projek bermula pada 15 Februari ya. 15 Februari dan let's say you punya projek adalah selama 12 bulan ataupun setahun. So you punya projek end date will be on 50th of February 2023 lah. And then boleh masukkan uh, nama PTJ. Okay, for example and then lokasi di mana projek ini akan dijalankan okey ini salah satu contoh daripada kertas kerja yang kita dapat di lokasi dia and then collaboration uh, boleh list down all the collaborators kalau you ada collaborators daripada luar contoh dia untuk projek penternakan udang kara air tawar ni mungkin ada persatuan persatuan uh, udang kara kucing for example okay this is your collaborators and then you boleh uh, masukkan you punya group members okay the first one will be of course your name as a project leader okay so you can fill in all the information your phone number your expertise for example like so for this guy is breeding of this udang kara Position is academician And then the role is a Project leader for example And then save the project group Okay and then You boleh masukkan senarai Nama you punya uh, Group members ataupun Team members okay. Contoh dia you Ada in case you ada uh, Collaborate dengan you punya Staff The bahagian admin, so you can click the administrative staff, and then what are the roles? So their role will be the team members lah. and then save the project, and then all of your group member list can dapat dilihat di paparan inilah. Okay, and then next is we move on to the details. Okay, for your project. So your program priority areas should have the following impacts okay what are the impacts of your project so for example like you your project will involve increase in revenue of the community and also reduce the cost of living for example and then you need to map with the sustainable development goals so in which your project for example like this one maybe it is suitable for the in terms of livelihood zero hunger and also the life below water when it comes to this udang kara and then your target group okay state the target group from the community uh, based on you punya kertas kerja you dah include the target group eh uh, kumpulan sasaran jadi this will be your kumpulan sasaran lah please specify your kumpulan sasaran okay and then Please provide justification why you choose this community. Okay, pun sudah ada dalam kita punya template of our kertas kerja. Right? So you just input all those important information in here. And then okay for the details you need to include also the project synopsis. Semua ni dah pun uh, terdapat di dalam kertas kerja yang uh, Tuan-tuan dan puan-puan dah hantar kepada USC eh cuma nanti perlu lihat semula komen-komen yang diberikan oleh uh, panel sewaktu meeting JKTK dan tuan-tuan dan puan-puan uh, dipohon untuk uh, revise your kertas kerja lah based on the comments and then you can input the revised kertas kerja into this uh, system. So uh, project justification you just include all your justification in this section and then what are the objective of your project okay semua basically dah ada dalam gitu punya kertas kerja and then in terms of uh, sustainability pun sudah ada eh kelestarian program okay so basically just uh, input all and then the expected. Uh, boleh tanya? Ya yeah, okay. boleh. Uh, is there any like uh, limited number of words to untuk uh, lecturer tu mengarang dalam tu? Uh, tak ada limit limit words, uh, Dr. Oh. Sarah. Oh, okay, okay, okay. Ya, okay. yeah. okay. And then the expected impact, okay. State the impact of the program, project, committee So, number of beneficiaries. So, this one uh, usually para pemohon mungkin uh, terlepas pandang eh. You did mention about your community but then you tak ada include tentang you punya number of beneficiaries. For example like 10 families. Okay. Yang will be involved ataupun 10 ketua keluarga yang akan involved dalam projek ni. And then you map to the SDG and all. And then you can proceed to the planning. Okay. Sama juga project period Uh, kita mohon untuk semua pemohon untuk uh, start pada 15 uh, Februari, if possible. Kalau memerlukan tarikh yang lain, uh, boleh maklumkan kepada pihak kami untuk kami ambil maklum. And then let's say your project is uh, 12 months. Okay, so you will complete your project on 2023. And then the location just now copy lokasi and then you need to upload the gun chart okay of your project here all right so you can always save your application and then continue bila you ada masa and then you can always click edit lah eh. kalau you belum submit you can always save and edit again jadi these are all your information details the planning you need to include the uh, gun chart and also for resources section you need to include your financial budget okay dalam kertas kerja yang kita hantar secara manual pun memang ada uh, budget ya eh? so you have already prepared the budget okay for example like penyediaan dan pembelian tangki okay you can include in this uh, you can for the expenditure list you can click add and input all the items that you need and then what are the quantities for example like this one you require five and then the amount is um let me see again okay uh one thousand each so You can save your expenditure. So the quantity is five. Uh, the amount per unit is one thousand. So the total amount is five thousand. Okay. And then you can always add. Oh sorry, you can uh, resources. Huh? Okay. So you can always add other item that you need. Okay, like this one. And then you can always add more. For Example, net you need to have a uh, two set of pungudara and tanki. For example, so pungudara and tanki quantity is two, so the amount is uh, 400. So you can save, and this will be your expenditure list. Okay, so you can always add more items and in. For Dana lestari, the maximum fund will be RM10,000, uh, okay. But then after we have uh, conducted the meeting with JKTK, there are some of the uh, item in some projects that need to be slashed lah. Nanti kita akan tengok uh, dia komen for each uh, project, eh. okay. So basically this is. The resources that you need to fill in, okay, in terms of your budget, expenditure, and you can always save. So this is your overview of your project paperwork. Okay, you have your title, start date, and then the collaborators, the list of uh, team members, and for details you have a uh, synopsis justification objective and all in terms of planning you need to include the attachment for gant chart and also the list of activities involved and then for resources it will be uh, related to your financial budget and also expenditure okay so once you have filled in all this section you can uh, click submit lah okay jadi so this is how it will looks like bila you dah submit your application you can always retract your application in case ada apa-apa pembetulan yang perlu dilakukan okey kat sini you boleh tengok you punya status of your application either it has been pending for review pending verify or pending approve you can always uh, trace your application in here view trails okay For example like this one uh, it shows the information that you have submitted your application pada berapa hari bulan and then from there you can always trace the process of this application lah okay so basically that's it about uh, macam mana cara nak apply for new project okay so once you dah submit you will be notified in your email that your application has been submitted and then dari situ bila you dah uh, ready to implement the project and then you can always uh, view and manage your project Okay, dalam section project management you boleh uh, lihat you punya project so my project so dalam sini you boleh nampak the one that we already uh, input just now ada dekat sini the list of your project So once your project has been approved You boleh ada option untuk submit the risk assessment form okay. So basically the risk assessment form ni Akan ditentukan oleh SQRC They have a certain criteria on which project that needs to apply for risk assessment form Dan proses ini masih lagi belum di finalize Dan kita punya pegawai di USC akan ada meeting dengan SQRC berkaitan dengan Risk Assessment Form. Okey, nanti kita akan maklumkan uh, projek-projek yang macam mana yang memerlukan Risk Assessment Form ini. Okey, so at this moment you don't have to fill in this form first. Okey, all you need to do is that if your project is uh, 6 bulan, then you can straight to fill in your uh, final report. Okey, submit the final report. For example. like this one okay so in your final report uh, you can always input the community name that involved in your project implementation and the number of beneficiaries and then start date and end date and then what are the activities you state the date time and activities description in this section and then what are the output of your project for example the increase in the amount of agricultural product from 20 kilogram per month to 200 kilogram per month. Okay. This is the example of your project output. And in terms of outcome, uh, for example, increase in the percentage of rural workers working in the agricultural sectors. And then what are the impacts of your uh, project? For example, an like increase in beneficiary income from 1,000 per month to 5,000 per month and then in terms of achievement you can always state the achievement that have been successfully achieved the new and creative element that have been successfully generated from the project and what are the issues involved or you have encountered during the implementation of the project okay throughout the project implementation and how to overcome the issue using the expertise or skills or research owned by university or the specific uh, project leader or lecturer or students and then in terms of sustainability the previous research applied into the project implementation you can uh, always state the research methodology the system or the module that is used in the project implementation and then uh, this one is for the lecturer or staff okay you can always put your the members name in here and then the collaboration okay what are the agency that involved in your project and what are their roles okay and then in the finance section you can input the income details okay for example like uh, you can income detail and then total amount what are the total amount and then also the expenditure details okay based on the budget that has been approved okay how much uh, expenditure all right so you can always submit your final project for a usc approval In case we require any additional information, we will always contact the project leader for this information in a final report, okay? So, uh, Dr. Shafiq? Yeah. Um, uh, can I ask, um, why is it on the final uh, report, do you need to include the names of the lecturers whereby when you apply the grant, you already include the name of the lecturers and also the collaborator, right? I mean yeah. for the finally uh, for the end report sepatutnya boleh tarik sudah kan because mm -hmm. it's the same it's the same project and all these things why do you need to insert again the name the, the title of the project why do you need to insert that because it's the same project it's not mm -hmm. a separate project so if possible kalau boleh lah, CITDS boleh tarikkan uh, information yang dah diisi sebelum ini dalam application tu, tarik semula ke final project ni. We just only need to include the achievements, the impact, the maybe the issues uh, maybe I don't know, the start and I'm not so sure that's necessary also. Uh, mm -hmm. So that the lecturers don't need to include that again. Uh, benda ni Sepatutnya boleh ditarik ikut nama-projek yang tadi tu sebab setiap projek tu dia ada uh, yang sendiri punya submit report, uh, apa nama SQRC punya form, so you should be able lah menani mm. untuk ditarik semula. So that's my uh, suggestion lah. Another one is that um, can I look at how this? Uh, I think you we can we can print out the the project we entered right the proposal. Can we print? Can I look at how it is? It, it look like? Okay, for yang, yeah, um, print. uh, printing yang yang tadi tu. Uh, back go back that uh, lagi to the project. I think dashboard tadi. Uh, probably dashboard kot. Go to the project dashboard. Uh, oh sorry, no project list. Uh, my project. Mm -hmm. Uh, any of the project, okay. Uh, PDF. Uh, yes, we can, uh... we can. can... Oh, hmm oh it okay. um yeah uh, also because i think this is almost similar to the IMS uh system that mm -hmm. we had before so the the apa nama ni it's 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 good to also improve on the how the layout of the uh, proposal should look like when we print out the report lah macam iris punya ah uh, dia cantiklah lah uh, macam ni okay tapi macam mm -hmm. setiap project tu kalau boleh kalau printing dia cantik tu Better lagi lah okay. Yang ni Yang ni okay Yang ni okay um, Dalam IM semua Lebih kurang macam ni rasanya Yang bagian okay. uh, Printing report Setiap projek tu Yang yang tadi You tekan tu uh, Kalau hmm. boleh Improve On that part lah Okay, okay, okay. Uh, I'm not so sure If you understand What I mean uh, Untuk Kertas kerja untuk, eh? uh, Kertas kerja Untuk setiap projek I think you'll okay. be Nicer if It's the printing Part is uh, The layout is better Just now you uh, click on the view submission kan? Yes. Tapi view submission tu adalah the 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 apa nama ni the trail of the report. But yes. you want it to be printed in a very nice form so that it be better for your documentation letter and <laughs> also it's good for us to also document on our side lah. That's my suggestion also. Yeah, thank okay. you. Alright, thank you Dr. Sarah. Uh, your first suggestion related to this uh, team members eh tadi okay. Uh, yes yes under yes, the yes. submit final report tu betul betul so Maybe that one we can uh ask the CITDS to remove uh it's just that uh, sometimes uh dalam final report mungkin ada perubahan dari segi uh team members a uh, hmm. berbanding dengan you punya kertas kerja so that's why they have provided the option in case you have uh change the team members ataupun some collaborators So that's why mm. there are option to change that one but then I think uh, we can always discuss with ITDS if mm. there is not necessary to include that option which is the team members betul lah macam you cakap kan so mm. kita just boleh tarik dalam yeah, tarik kita punya kertas project kerja yeah. yes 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 agree thank mm -hmm. you so much dr sarah okay and then one more thing is about your suggestion on how to print Your kertas kerja once you uh, fill in all these uh, information kan, so dalam sini kita just uh, nampak just boleh print uh, the list of your yes, of project yes. application. So okay, yes. we will contact CITDS to provide uh, one more uh, button in here. Uh, for okay. each of the project proposal. Yes, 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 for each um. project proposal, so that we will be able to print ah, uh, yes. uh, you punya kertas kerja is good for documentation. Mm. -hmm. Alright, thank you so much Dr. Sarah for your uh, suggestions. Alright, so for project which is 6 uh, bulan, so you need uh oh, sorry, so for project untuk yang melebihi uh, 12 bulan dan ke atas, setahun dan ke atas, you need to submit your progress report eh uh, setiap 6 bulan. So this is how The uh, overview of this uh, project progress report. Okay, this is your uh, application info, and then details has been provided based on the kertas kerja. Ah, uh, kertas syarikat macam ni lah yang saya cakap tadi. Data mm -hmm. dia dah ditarik dekat atas tu. Ah, yes, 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 uh, yes. Yeah. Okay, okay, okay. Alright, saya akan maklumkan dengan CTDs. Okay, we will improve uh, that part in the system. Thank you so much for your input. And then this is the resources yang dah ditarik daripada kertas kerja. So basically this uh, the progress report this for this part for report details the introduction and also I think this is a crucial part lah the issues and findings after six months of the implementation of your project what are the issues that you encountered And then example of uh, attachment, updated risk assessment form, or you can always uh, provide a photo or progress report. Uh, example like uh, webinar posters for example, or if you have uh, any articles and interesting photos when you are implementing the project the participants photos the activities photos you can always uh, attach in here okay this is for the progress report expenditure sudah pun ditarik daripada kertas kerja and then this is the part where you can update your activity or milestones okay after 6 months So, what have been done after the six month of the project implementation? So, any suggestion that we need to improve from this part for project progress report punya section? Uh, Dr. Shafee nak tanya yeah. berkaitan dengan income tu berkaitan apa ya? Uh, income eh? Ah. Uh. Okay, contohnya income kalau projek yang melibatkan community yang melibatkan teknologi transfer misalnya ataupun uh, contoh dia sebelum ni kita ada projek uh, community berkaitan dengan gula apung okey ataupun projek uh, training macam mana kita train uh, community untuk membeli ikan di dalam sangkar dan sebagainya jadi dia punya outcome tu adalah berapa dia punya uh, income generation untuk setiap peserta itu uh, telah pun berjaya di generate daripada peserta So that one you can include in the final report. Jadi dari situ kita boleh measure dia punya keberkesanan projek itu. Tapi kan semua projek yang ada melibatkan income kan? Macam betul, betul. Contoh tak dia tak macam kan? betul. Ada projek seperti uh, knowledge transfer yang tidak melibatkan income. Jadi kalau tidak melibatkan income dan sebagainya, tidak perlu mengisi pada bahagian berkenaan. Okay, terima kasih. Okey sama-sama uh, ada apa-apa soalan lain lagi berkaitan dengan kita punya uh, option dalam progress report ataupun dalam final report. So basically you boleh uh, view juga you punya progress report. So this one belum lagi di submit dan juga you, you boleh view your final report. Okay. And there is an option for you to print your report which has been submitted. And then I think untuk project kita tak ada option eh. Okay, nanti saya akan kontak CITDS untuk uh, setiap projek ini mempunyai option untuk kita print lah. Kalau macam dekat sini export to PDF, dia just keluar the list. Okay, so what we need is the PDF file for each of this kertas kerja lah. Okay, so memang tak ada kat sini. So kita akan improve on that part. Uh, Selain itu kita juga boleh uh, Di pihak USC administrator kita boleh lihat uh, Dia punya impact lah Dia punya data untuk monitor all this impact For each uh, project And which project involved in which uh, SDGs And also in terms of uh, position How many lecturers uh, Sulam coordinator, sulam supervisor In each PTJ and also the roles. Okay, so the project list, for example, like this one. Okay, ada percubaan daripada FK, USC. So actually, uh, sistem ini baru saja diperkenalkan. So memang this is our first uh, trial run lah untuk uh, peserta dan alis tari yang telah pun diluluskan ni. Jadi kita from time to time we will keep on improving this system lah. We will work closely with CITDS and if you have any suggestion or input when you are using the system, what can we improve boleh maklumkan kepada pihak USC untuk kita ambil maklum dan kita akan sejase melakukan penambahbaikan lah dalam sistem ini. Okay, ada apa-apa soalan lain daripada? atau attachment sorry uh, saya nak tanya tentang yang attachment tadi tu dalam progress report kan kita boleh uh, letak attachment in term of uh, macam uh, gambar dan sebagainya ada limit uh, ni tak size for, size untuk file tak okey so, yang kita ni kita memang dia. dah dah maklumkan dengan a uh, Citrix DS hmm? kita tak ada limit untuk attachment ni maksudnya uh, size uh, size folder tu maksudnya tak ada tak kisahlah betul betul tak kisah betul untuk attachment betul the size of the file berapa MB tu tak kisah Okay Okay terima kasih Dr. Farah uh, Dr. Syafiq untuk let's say kan ada, dia ada tiga kategori kan uh, Untuk community project tu kalau uh, we have uh, community grant Then baru kita uh, apply through this system is it To register that project lah is it like that Betul. Maksudnya um. kalau you ada projek berkaitan community eh? Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah, yeah. Yes, yang yes, kita, can. Yang kita park under USC. So kita, kita akan suruh uh, apa we will ask the lecturers to to fill up this um ah uh, borang lah. Betul, betul. For oh. uh, monitoring purpose di pihak oh. USC. Okay, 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 okay. Thank you. Um, saya ada soalan daripada... Dr. Chia, Can you explain what is the difference between input, outcome, and impact? So we are rather confused in filling up these three. Okay, this one. Okay, responsible for the responsibility of traffic. I want to to print out Borang, please print from the browser. Okay. So another option is you can print out from your browser. But then macam Dr. Sarah maklumkan tadi mungkin tak berapa nak cantik eh kalau print daripada browser. So maybe we need to have a proper button lah untuk print the kertas yeah, yeah, tak, eh, tak, tak, cantik sangat lah kalau betul, browser. Betul, uh. Okay, the difference between input, outcome and impact. So this one, I think dalam when you are doing the project. Okay. Oh, maybe dalam final report. Okay. Okay, so basically kita ada provide the description lah. Eh? What are the differences between output, outcome, and impact? So the output is, this one is talking about the increase in the amount of income lah. Okay, the agricultural product. for example, like 20 kg to 200 kg and then the outcome, for example, like this uh, agricultural product or project, it will increase in terms of percentage of the rural, rural workers working in the agricultural sectors. And then in terms of impact, this one is related to the household income or the livelihood of the uh, peserta and then achievement, uh, state achievement that have been successfully achieved in terms of new creative element. And then issues, what are the issues? Okay, so the differences between output, outcome, and impact. This one is maybe uh, you think about um, maybe it is a bit redundant. Maybe you can just include uh, the outcome of your project saja ataupun the impact, okay? yeah, uh, i'm dr. Chiala. actually, i posed this question because uh, yes, yes. Uh, because when we say uh, that to me output and uh, output can be something that you are telling them the unit of uh, thing that you can uh, going to use to, as a measurements of whether the achievement of the project. Mm -hmm. and then the same thing with outcome because it's supposed to be something that we uh, we call it measurable. La. Uh, income increase from uh, 1000 to 5000. But uh, that, that is the part when we deal with in terms of uh, ringgit or what. But uh, in my project, we mainly focus on the increase in knowledge or uh, increase uh, in the behavior related indicator. So in this case, so we can actually fill up either output or outcome. Kan? The, the yeah. system will not say. You have to fill up in order to move on to the next column. Good. Ah, okay. That, then this, okay, I mean, we can select any of those things to put in. And then the impact, in fact, that impact usually we only can see, uh, I mean, in, in my area of study, impact usually is uh, six months or a period of time after the project has completed because you're looking at the sustainability, the impact. So that's why. Uh, in this case also, we are not uh, if, if we can go back, we go back after the project, and then otherwise we will just have to leave it empty. boleh kan? Betul. Boleh kan? Uh, betul, uh, boleh berbincang. Ah lah. then it's okay lah. Because I'm worried because I confused the these three term when we fill up the form. Put, I don't know what is in, the the differences of these three indicator. But anyway, ah uh, ah. Uh, Uh, thank you very much. It clarified my, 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 my uh, question. Thank you. All right. Thank you, Rotecha. So, this is actually the option, and it is uh, based on the project basis. Lah. So, some of the project maybe they don't need to put the output. So, we are actually providing the options lah, for each project. So, if you don't need to fill in the output, then it's okay. and sometimes uh, some project uh, they can always uh, have the outcome and some of the uh, measurable uh, things in each project is different right so it is not necessarily to uh, fill in all this section lah you can always uh, select in which uh, option is uh, suitable for your project so yeah so tak diwajibkan untuk diisi semua inilah betul chia So you can always fill in the one which is related to your project only. Thank you so much, Doctor. Uh, any other question from our participants? What else that we can uh, improve, or so if you need any clarification in each of the uh, section in our system? Dr. Shafiq, sorry I might miss this. Um, when, when should we start to key in this uh, form? Okay, uh, kita akan start untuk email kepada semua uh, pemohon yang berjaya untuk dana lestari ini bermula esok hari. Uh -huh. Sebelum so, dari situ kita akan include sekali komen-komen daripada TDI dan juga ahli mesyuarat dalam JKTK meeting. So untuk ketua projek kita mohon untuk ketua projek lihat semula apa komen-komen daripada panel dan melakukan penambahbaikan dan seterusnya you boleh key in dalam kita punya sistem bermula pada esok hari. Maksudnya komen-komen tu yang yang you tunjuk tadi ataupun ada separate email yang you all komen dalam kita punya kertas kerja tu. Uh, basically kita ada provide a table and then the setiap uh, projek itu kita ada letak kat tepi tu komen daripada panel ada setengah panel atau setengah projek di yang di komen berkaitan dengan budget And then kalau ada specific komen dalam kertas kerja, kita akan email dan attach kali kertas kerja berserta dengan komen berkenaan. Okay, okay faham, faham. Terima kasih. Okay. Sama-sama. So untuk makluman semua kita akan start email kepada semua ketua projek Untuk dana listari yang berjaya ni pada esok hari Dan boleh lihat komen-komen berkaitan dan buat pembetulan dalam kertas kerja And then once you have revised the kertas kerja Boleh copy and paste masuk ke dalam sistem yang kita dah perkenalkan pada pagi ni Okay So Dato' Syafiq dia isi um, sistem ni saja. eh dia tak perlu um, send balik orang yang sama to to us uh, and then send to USC macam tu? Uh, tak perlu so kalau okay. you tengok bila kita apply ni so once you submit okay kita can review and then verify dan adakan proof by our pengarah lah Okay Okay, hmm. okay, okay. So, any other question daripada uh, peserta? Dr. Syafiq, yeah. uh, Regina here, FSS. So, kalau macam uh, for project USR kan, so we do the same thing, the application is through this system from now on ke macam mana? Betul Dr. Regina. Uh, from now on, kita akan, we are actually moving forward untuk... Uh, beralih kepada sistem inilah uh -huh. rather than focusing on kita punya manual punya style yang lama dulu so this is the uh, layout or overview of the usr punya paperwork so basically it is almost the same so you need to fill in all the uh, information in this template and submit to us and then the process of uh, reviewing an application Is uh, the same. It's just that kita sekarang uh, moving forward untuk menggunakan sistem yang lebih systematic lah, so that easy for us to monitor and also keep uh, record lah untuk setiap okay. project. Okay. Okay. so macam um all of this uh, apa USR starting from uh, kira bulan ni lah memang akan pakai sistem tu eh. Betul betul. Kita. Yeah. Because we have a few um, apa in the pipeline. At the moment, baru nak isi apa <laughs> borang manual tu. I think it's timely lah untuk kita yes, start yes, guna uh, sistem ni. Uh, and then kita akan guna juga untuk projek-projek sulam uh, untuk semester 2 uh -huh. yang akan start pada bulan 3 nanti. So semua projek berkaitan uh, kelas tarian dan juga projek community, projek USR, kita akan start guna uh, sistem ISIM ni lah. Alright. Uh, another thing. So kalau SULAM dah start pakai uh, this system as well untuk uh, apa? Starting this March. Adakah all this penyelaras SULAM nanti akan diberi apa? Uh, bengkel macam ni juga on how to use? Uh, yes. Okay. Kita akan uh, mungkin akan share kita punya sesi ni, sesi demo ni. Kita akan share dengan penyelaras SULAM juga dan lepas ni kita akan bincang dengan uh, pengarah USC. Kalau ada keperluan, yes, tak ada masalah memang kita akan panggil semua penyelaras sulam dari setiap fakulti untuk adakan bengkel cara penggunaan sistem IC mesinilah. Alright. Dan kalau kita lihat dalam pelaksanaan sebelum-sebelum ini pun uh, bila kita announce uh, pembukaan dana sulam, kita ada juga buat bengkel penambahbaikan pengurusan projek sulam and dalam bengkel tersebut juga kita boleh include sekali cara penggunaan sistem ni lah untuk maklumkan kepada semua penyelaras sulam di setiap fakulti. Alright, noted. Thank you. Thank you, Dr. Regina. Hmm. Uh, Dr. Syafiq, yeah. uh, sebagai TDI for administration, kita pun boleh print out project uh, lectures from our um, faculty, kan? Betul. So rupa dia macam yang tadilah is it like one by one kita print ke ataupun macam mana eh? Um, so sofa dia lebih kurang macam lah. Macam ni. Eh? Ah yes, okay, yes, yes. okay, Oh oh okey oh. okey. Okay, mm -hmm. okay. Alright. So I think lepas kita dah start uh, fully using the system dengan projek-projek sulam dah berjalan, ada juga projek USR dan juga community project then we can always look at how does the project looks like lah. So dia punya list lebih kurang macam ni lah nanti. So easy for each TDIs to monitor the project that has been implemented in your faculty. Okay, so dia ada juga nanti akan disusun uh, data ikut uh, setiap faculty for Sulam project, for USR project, So we will have a more systematic punya data lah untuk kita monitoring Dan juga di pihak USC kita akan report untuk Myra dan sebagainya So I think it's good to have this kind of system lah yang dibangunkan oleh HITDS. Yeah, Dr. Syafiq this is a very good system. Um, can I suggest as another one? Uh, sorry ya yeah. Because sebab uh, rasa di USC um, dia akan selalu minta data daripada kita untuk SF uh, Sf punya reporting right. Hmm. So there are a list of checklist. I think there's some checklist like uh, ada ada surat ah uh, surat lant surat lantikan nih eh? yes. surat daripada let, ni yes. of a letter, uh, uh, feedback from yes. if if possible at the final report tu. Uh, bila bila setiap projek tu dah tamat. Ah, uh, kalau boleh lah, there will be some extra parts instead of just you you include there, just uh, put attachment saja. Kalau boleh, if possible, bahagian attachment tu, dia ada kategori dia mengikut apa yang diminta oleh USC supaya senang untuk pihak USC just to download je mengikut kategori tu nanti. Ah, uh, that that's my suggestion lah. Dan kalau boleh uh, TDIs pun diberi peluang untuk melihat apa-apa data yang dimasukkan oleh lecturer lah dalam tu supaya dia, kita pun boleh buat uh, our own uh, apa ni uh, check this lah juga. Uh, that's my suggestion lah. Mm. This is really it's a good start. Tapi kalau boleh ikut apa yang USC nak sebenarnya lah macam dari segi data yang selalu diminta. I agree with you, Dr. Sarah, especially <laughs> on the part of the list of document that's needed. Correct. kadang kadang, uh, the different lecturers, they, they punya understanding is different in terms of uh, apa uh, document yang diperlukan at the end of the uh, the report tu nanti. Yeah, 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 yeah. Okay, so that uh, nanti USA beritahu lah yang mana tak capai, myra, ke, I, you know, all this stuff. This it's it's good also in your dashboard. Uh, kalau you dapat nampak teruslah yang mana project achieve Myra yang mana tak gitu. Hmm. Alright. Thank you Dr. Sarah. Okay. Thank you. Okay. Ah, uh, Cik Azrina, please take note lah. Uh, kita akan uh, detail up lah for this one. Especially for the final report. So what are the requirements for Myra? Contoh dia kena ada surat uh, daripada community kan. Yeah? So okay we will take note on that Thank you so much For your suggestion Dr. Sarah and Dr. Regina So yes I totally agree lah Mesti include that one So that easy for us to uh, Reporting nanti Okay any other suggestion Ada uh, pandangan lain Yang boleh kita Ketengahkan untuk Improve lagi the system And then uh, Menyenangkan kerja kita lagi Pada masa hadapan lah eh? Tak perlu lagi hantar email untuk minta all this kind of data kalau kita everybody can access all that kind of information dalam satu sistem macam ni kan. Syafiq tak ada mention pasal uh, apa nama tak uh, project community daripada external kah? Project community daripada external. Uh, misalnya project community yang bukan melalui USC tapi uh, Ada dapat grant luaran Macam mm -hmm. contohnya daripada FIT uh, Kedalasya Dr. Sarah Ada dapat daripada Majlis Seni Sarawak Jadinya bukan melalui USC Pada asalnya mm. Ada dapat grant baru didaftarkan Under USC So I think uh, those uh, projects uh, Maybe the faculty Can encourage the, the lecturers Untuk isi mm. uh, guna ISIMS lah, So that mm. at least Uh, Kemarin orang siap perlu minta dari kita, but instead minta mm -hmm. boleh siap okey Okay, uh, you got community grant kan? Isi cakap sesungguhnya. Yeah, that's why I ask Dr Syafiq tadi. Uh, I think he mention uh, isi yang bawah sekali kan, kategori yang bawah tu. Betul, betul. Community uh, project. Uh, uh. Yeah, thank you, thank you, Azrina. Yeah. Betul. Uh, kita memang aware juga berkaitan dengan projek-projek yang tidak melalui dana sulam, dana lestari ataupun. Dana-dana lain yang melibatkan USC ataupun uh, UNIMAS eh, Terutamanya daripada fakulti Jadi memang kita encourage untuk uh, TDIs untuk take note on this dan untuk encourage uh, Ketua-ketua projek yang mempunyai dana-dana Lain, dana-dana luar Yang berkaitan dengan community dan juga projek Lestari untuk uh, Isi juga dalam kita punya iSIMs ha, so that kita boleh Ada record untuk pihak USC Okay, thank you so much untuk uh, suggestion berkenaan uh, Azrina. Dr. Syafiq, ada lagi ke maklumat yang yang perlu disampaikan berkaitan dengan dana lestari ni? Sebab tadi dia dah pergi tak berkaitan dengan dana lestari kan? Ada lagi ke yang berkaitan dengan dana lestari? Uh, buat masa ni, uh, maklumat yang terkini sekali adalah kita akan hantar balik komen-komen uh, daripada panel dan mohon semua ketua projek untuk dana lestari untuk melengkapkan uh, semua maklumat berkenaan dan include dalam kita punya sistem lah. So far itu sahaja yang maklumat yang kita ada uh, untuk berkaitan dengan dana, dana lah. Okay, terima kasih. Sama-sama. So ada apa-apa lagi soalan ataupun eh uh, cadangan berkaitan dengan kita punya sistem ni? So, saya rasa lepas bengkel ni nanti bolehlah tuan-tuan uh, dan perempuan untuk uh, you know tengok-tengok uh, sistem ni, uh, try to familiarize with the system and then once dah dapat eh uh, pembetulan untuk kertas kerja dana sulam uh, dana lestari nanti boleh terus uh, input in this uh, system. Kalau ada apa-apa soalan berkaitan dengan sistem, boleh ajukan kepada kami di USC. Kami sedia membantu untuk assist dalam uh, mengisi maklumat-maklumat dalam sistem ni. Okey. Syafiq? Ah ya. Yeah. Oh sorry Shafiq. Uh, baru landing je ni. Oh, okay. uh, Ini pasal Dana Lestari, tadi tak dengar sangat Dana Lestari uh, Yang lepas amendment nanti Kena isi dalam sistem ataupun macam mana Betul-betul Encik Ben Lepas uh, amendment Terus isi dalam sistem And then kita akan approve dalam sistem okay, Dia punya komen dia... Uh, Komen daripada JKTK Kita akan email kepada semua Ketua projek bermula esok hari And then you can always uh, buat uh, pengutulan lah Based on the comment Dan uh, submit menggunakan sistem The revised kertas kerja okay. Maksudnya uh, Sebarang amendment Selain kalau pendapatan boleh juga kan Dilaksanakan dalam Penghantaran kali ni Betul-betul you boleh edit Ada option untuk edit Dalam uh, kita punya sistem And then Uh, any amendment you boleh buat dalam sistem lah. Encik ben. Okay, thank you Syafiq Clear. Right, okay. congratulations uh, USC for the system. Thanks. Thank you Ben. Uh, any other question? Uh, ada soalan lain? Um, kalau tak ada soalan, uh, Mungkin nanti lepas dah dapat balik kertas kerja Kalau ada sebarang soalan boleh ajukan semula kepada kita Boleh contact kami ataupun email Buat masa sekarang kita punya telefon Sistem telefon mengalami masalah sikit lah, eh. Tapi apa-apa boleh uh, always email us And then we are more than happy to assist all of you uh, To use this new system um, Kalau tak ada apa-apa soalan ataupun cadangan lain um, Mungkin kita boleh tamatkan bengkel pada pagi ini. Ada soalan lain? Tak ada? Tak ada. Alright. Uh, terima kasih banyak kepada semua yang sudi hadir ke bengkel uh, USC uh, Integrated Sustainability Information Management System pada pagi ini. Terima kasih kepada semua Td TdIs, uh, Dr Jerome, Dr Razif. Andrew dan semua a uh, DDI dan ketua-ketua projek uh, tahniah uh, diucapkan kepada semua ketua projek yang telah pun uh, di senarai pendek untuk danalis dari uh, fasa 1 ini okey sebarang pertanyaan boleh uh, sentiasa Email kami di USC so kalau tak ada apa-apa lagi mungkin kita boleh end our bengkel today terima kasih banyak Uh, maybe kita boleh uh, ambil gambar untuk tujuan rekod sekejap kalau tidak keberatan boleh boleh alright terima kasih banyak semua uh, um, Azrina boleh tolong ambil gambar Anshay kita pun ada okay Okay. Yeah, Aku okay. oh, dah kami tu, dekat space dah kami. Okay Okay right, ah. Okay, one, two Okay, Zerina Okay, one more time. One, two. Alright dah. Okay, Thank terima you. kasih banyak semua. Thank you so much. Thank uh, you. Yes, waalaikum. Thank Salam you. Bye. So, okay, and stay safe everyone.